سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ونعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع من نفس لا تشبع ومن دعوة لا استجاب لها اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب والحزن إذا شئت سهلا آمين يا رب العالمين. Kita dalam pembahasan yang lalu berbicara mengenai khalwah baginda Rasulullah di Gua Hira. Khalwah ini mempunyai beberapa hikmah yang penting, bukan hanya untuk baginda Rasulullah sahaja, tetapi bagi kehidupan setiap muslim dan mukmin yang memerlukan dalam hidup ini berkhalwah bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Khalwah di sini adalah bukan seperti mana kita dengar dalam bahasa kita ya. Khalwah bersama dengan Allah maksudnya menyendiri, bertafakkur tentang keajaiban ciptaan Allah dan bertafakkur tentang diri sendiri untuk kita makin hampir dengan Allah, makin melihat betapa besar nikmatnya Allah yang tidak dapat dicapai ke semua itu melainkan melalui berkhalwah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkadang berada di Gua Hira 1 minggu, terkadang sampai 1 bulan pun tidak turun. Kalau turun kemudian membawa makanan, kembali lagi ke Gua Hira dan juga duduk berhari-hari demi untuk bertafakkur. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau menyebutkan tentang 7 golongan yang dilindungi oleh Allah di hari tiada perlindungan kecuali perlindungannya Allah. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. 7 golongan dilindungi oleh Allah di hari tiada perlindungan kecuali perlindungannya Allah. Yang pertama, imamun adil, pemimpin yang adil. Yang kedua adalah orang yang kasih mengasihi karena Allah, bertemu satu dengan yang lain karena Allah, berpisah pun satu dengan yang lain karena Allah. Yang ketiga, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, seseorang yang hatinya itu terpaut, terkait dengan masjid, yakni hatinya suka, cinta dengan masjid, kerap datang pergi ke masjid, mengimarahkan masjid. Kalau berada di luar masjid dia rindu nak patah balik ke masjid. Kemudian yang keempat, seseorang yang berinfak dengan tangan kirinya, tangan kanannya tak tahu, atau sebaliknya, berinfak dengan tangan kanan, tangan kiri tidak mengetahui. Yakni menunjukkan kemuliaan bersedekah sirriyah, bersedekah dengan sedekah yang tidak diketahui oleh orang lain, sedekah secara rahasia. Kemudian yang berikutnya, seorang lelaki yang diajak melakukan perbuatan sumbang oleh seorang perempuan, namun lelaki itu mengatakan, saya takut pada Allah. Sebaliknya pun juga sama. Bila diajak melakukan perbuatan zina, yang diajak mengatakan, aku takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian seseorang yang menyebut nama Allah dalam keadaan bersendirian, lalu kedua matanya menitiskan air mata.
karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala atau karena rindu kepada Allah Subhanahu wa taala, maka keadaan yang terakhir inilah yang dimaksudkan pada al-khalwah, ketika bersama dengan Allah, berzikir kepada Allah, bertafakkur, hatinya rindu kepada Allah, hatinya takut kepada Allah atas kesilapan dan kekurangannya, sehingga menyebabkan kedua matanya menitiskan air mata. Keadaan inilah yang dimaksudkan pada al-khalwah, pada seorang berkhalwah, yakni bertafakkur akan keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala untuk mengenali kepada Allah. Jadi dalam berkhalwah ini mempunyai fadilah yang besar. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dipersenangkan oleh Allah sebelum diangkat menjadi nabi untuk berkhalwah. Hikmah yang paling utama pada berkhalwah adalah untuk mengenali kekurangan pada diri sendiri, untuk mencari penawar kepada aib yang ada pada diri sendiri. Setiap manusia ini tidak akan terlepas daripada sifat riya, tidak akan terlepas daripada sifat sombong, tidak terlepas daripada sifat iri hati, tidak terlepas daripada sifat riya atau takbur, hasad dengki, buruk sangka, tak gembira dengan kenikmatan yang didapat oleh orang lain. Sifat-sifat ini ada kepada umumnya manusia, disebabkan interaksi manusia dengan manusia yang lain. Tengok orang lebih seronok daripada kita, kita tak senang hati. Nampak orang lebih kaya daripada kita, kita pun dengki. Nampak kedai kawan kita lebih maju, kita pun juga jealous. Nampak keluarga orang lebih bahagia, kita pun geram. Jadi manusia dengan berinteraksi dengan manusia yang lain tak terlepas daripada penyakit-penyakit seperti ini. Bila diberi kenikmatan oleh Allah, dia takbur, merendahkan orang lain. Bila ada kelebihan yang ada pada dirinya, dia bongkak, dia sombong, mengukur dirinya dengan orang lain. Sifat ini juga ada kepada umumnya manusia, baik itu bangga diri, riya, sombong, buruk sangka, iri hati, hasad dengki, tamak, rakus, dan seterusnya. Ini semua adalah penyakit. Ianya lebih berbahaya daripada kanser. Kerana kanser ini penyakit tubuh badan, tapi penyakit ini boleh menggugurkan pahala. Nanti tak dapat apa-apa daripada apa yang kita amalkan di akhirat, disebabkan oleh karena hasad dengki yang merupakan perbuatan dalam hati. Hasad dengki ini bukan kepada orang yang tak solat, yang ibadahnya baik pun tak terlepas daripada hasad dengki, daripada sombong, daripada riya. Macam orang, ada seorang itulah, bukan di sini tak ada, kat luar situ ada. Dia setiap kerap pergi ke umrah. So dia nak bagi tahulah kepada orang, aku dah 10 kali pergi umrah, tapi dia tak boleh lah nak bagi tahu seperti itu. Tapi kalau orang datang bagi tahu, ini sejadah umrah aku tahun 90, yang ini 92, yang ini 93, yang ini 95. Tujuannya aku dah bagi tahu pada kau dah 10 kali pergi umrah. Rasa seperti ini nak tunjuk aku ini somebody, lebih kurang macam tu. Hal seperti ini tidak hanya ada kepada orang yang tak baik, tapi yang dirisaukan bila ada kepada orang yang baik. Bila ada kepada orang yang ahli ibadah, yang ahli salat, yang ahli masjid, yang ahli berzikir, yang ahli pergi umrah ataupun haji. Sebab ini penyakit yang tersembunyi di dalam. Faham tu? Apa kurangnya ibadahnya iblis? Super luar biasa. Tapi penyakitnya iblis penyakit hasad dengki dan sombong.
sehingga tak bermanfaat ibadahnya, sehingga dihalau oleh Allah pun juga, tidak insaf pun, tidak memohon ampun kepada Allah. Nabi Adam ketika diturunkan daripada syurga ke bumi, dia mohon ampun. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Tapi iblis ketika diusir oleh Allah Subhanahu wa taala, dia kata, biarkan aku hidup sampai hari kiamat. Aku nak kacau ni Adam dan anak-anaknya. Penyakit-penyakit seperti ini amat berbahaya bagi seseorang yang boleh menjejaskan kepada ibadah zahirnya, ibadah luarannya. Maka untuk mendidik, untuk menjaga syakhsiyah kepribadian seseorang menjadi seorang muslim dan mukmin yang genuine, yang benar-benar, yang murni, yang suci, maka hatinya kena dibersihkan daripada penyakit-penyakit itu. Salah satu cara untuk membersihkan hal semua itu adalah melalui berkhalwah bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Pikir, muhasabah, tengok apa aku dah buat hari ini, apa aib yang ada pada diriku, apa yang silap pada aku, apa yang tengok apa kekurangan. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kepada diri kamu sendiri, tidakkah kamu sepatutnya itu bertafakkur? Yani bertafakkur ini bukan hanya melihat kepada planet, matahari, bulan, perubahan siang dan malam, walaupun itu bahagian daripada objek untuk kita bertafakkur, tetapi kepada diri sendiri pun kita perlu bertafakkur. Siapa kita, siapa ciptakan kita, siapa bagi nikmat kita, apa kita punya salah silap, apa kita dah buat, kemana hala tuju perjalanan kita ini, umur yang Allah beri kepada kita ini untuk digunakan untuk apa. Adakah kita bersedia berjumpa dengan Allah satu hari nanti, yang kita tak ada seorang pun yang terlepas daripada pertemuan dengan Allah. Hal-hal seperti ini, bila tidak ada momen masa yang khas untuk kita duduk bersama dengan Allah, akan disibukkan dengan benda yang lain. Tengah duduk bertafakkur, tengah ada telefon, jom kita pergi mall, jom pergi mall dah, habis dah. Tak jadi kita nak bertafakkur. Oh, ada kenduri si fulan buat doa selamat, ini ada ini akikah, yang ini majlis tahlil, yang ini kenduri rumah baru, yang ini kereta baru, yang ini walhasil macam-macam. Bila kita nak tafakkur? Perlu ada masa yang kita khususkan untuk kita duduk bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, bertafakkur tentang kekurangan diri sendiri. Dan kalau kita dah appoint, kita dah tentukan awak macam ni, awak macam ni, awak macam ni, awak macam ni, dah tahu kita punya salah silap. Macam kita pergi ke doktor, ya kan, pergi check up the whole body. Kita pergi check up kan, oh awak punya apa itu kolesterol tinggi, ini gulanya dah mula, kemudian tekanan darahnya macam ni. Kita boleh tahu dengan apa, dengan apa namanya, check up all body kan, apa namanya, Allah a'lam al-muhim. Kalau kita pergi ke doktor, pergi check up seluruh badan, kita tahu macam-macam apa kekurangan. Dan daripada situ doktor bagi tahu, ini jangan makan, yang ini lebihkan, banyakkan minum air, kalau pergi exercise lebih. Kita diberitahu untuk apa? Untuk jaga kita punya kesehatan tubuh badan. Sama juga dengan kesehatan hati dan jiwa, kita perlu tahu dulu apa kita punya salah silap ini, apa kita punya kekurangan, apa kita punya penyakit. Baru cari solusinya. Oh, awak ini sombong, apa obatnya, apa penawarnya sombong tu. Bukan beli kat farmasi. Dalam Quran, dalam hadis, dalam panduan para ulama, perlu juga ada praktikal daripada kita sendiri, ya kan. Orang kalau sakit diberi ubat oleh doktor, ubatnya diminum tidak mengikut panduan doktor, ya tak sembuh, mungkin akan timbul penyakit yang lain. Satu ubat disuruh makan sebelum makan, dia makan setelah makan. Satu ubat disuruh minum sehari sekali, dia minum 30 kali. Jadi problem. Sama juga dalam kita punya masalah nak berhadapan dengan kita punya hati ini, kena mesti tahu. Kadang-kadang orang kan disuruh, dia nak ibadah kan, nak ibadah. Okey, kita kena banyak ibadah. Pasal apa? Kita nak mati. Nanti kalau kita tak ibadah itu rugi. Kita banyak ibadah. Oh, hari-hari buat solat malam 100 rakaat. Esok sakit masuk hospital. Jadi ada langkahnya, ada caranya, ada strateginya. Ya, kita perlu ibadah, tapi diukur dengan kapasiti kita punya badan.
Ibadah perlu untuk istiqamah, mula dengan yang sedikit, jangan sekaligus banyak, di force kita punya tenaga untuk beribadah, dan dengan begitu akhirnya kita pun akan tinggalkan ibadah tu. Tujuannya kita baik, tapi karena cara salah akhirnya memudaratkan kepada diri sendiri. Seperti mana dalam perubatan badan itu ada panduannya, ada langkah-langkahnya, ada dokternya, sama juga dengan perawatan hati ini ada caranya yang perlu untuk kita lalui supaya mendapatkan penawar dan ubat kepada penyakit-penyakit hati. Dan hikmah yang paling utama di dalam kita berkhalwah adalah untuk mengenal pasti kekurangan pada diri sendiri, mencari tahu apa salah silapnya dan mencari solusi. Dan itu adalah dengan kita bertafakkur, dengan kita beruzlah, dengan kita berkhalwah untuk mengenal pasti kekurangan diri sendiri. Ini hikmah yang pertama kenapa kita perlu berkhalwah. Tak perlu kita berkhalwah dalam situasi sekarang nak kita pergi jauh, pergi ke tengah-tengah gunung, gunung ledang ke wala gunung apakah, pergi jauh-jauh tak perlu. Kita perlu di rumah kita sendiri, tutup kita punya handphone. Jangan kita berkhalwah handphone kita terbuka macam tu. Dapat WhatsApp group kita dah bertukar, bukan berkhalwah dengan Allah, berkhalwah dengan grup nanti. Tutup handphone, letak jauh-jauh situ. Malam-malam pun tak ada orang pun yang akan kacau. Duduk 10-15 setengah jam berzikir kepada Allah, muhasabah. Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, kata Nabi. Orang yang cerdik, orang yang cerdas, orang yang pandai adalah orang yang bermuhasabah di masa hidupnya tentang dirinya sendiri dan berfikir apa patut dia buat untuk dia petik buahnya selepas mati. Itu orang yang cerdik, orang yang pandai memikirkan, bermuhasabah untuk dia dapat petik buah amal tu selepas mati. Adapun orang yang bodoh, kata Nabi, adalah orang yang dia menginginkan kebaikan dari Allah nanti di akhirat hanya dengan khayalan. Dia ikut hawa nafsu, dia suka-suka berfoya-foya hidup di dunia ni, ikut dia punya hawa nafsu, tapi dia minta kebaikan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Mana boleh orang petik buah kalau tidak menanam? Mana boleh orang menuai kalau tidak menanam? Mana orang boleh hilang haus dahaga kalau tidak minum? Wahakadha, ada orang yang dia berfikir aku pasti dapat kemuliaan daripada Allah. Salat tak dijaga, puasa tak dijaga, tak berbuat baik kepada orang tua, dengan jiran pun tak baik. Macam mana dia nak dapatkan kebaikan daripada Allah kalau perangainya macam tu? Ini orang bodoh, kata Nabi SAW. Dan berkhalwah itu adalah amat penting, walaupun di rumah kita sendiri. Karena tujuan daripada khalwah bukan tempat, tapi keadaan, kondisi seseorang ketika mengosongkan daripada kesibukan dengan makhluk, hanya sibuk dengan Allah. Pada saat itu, itulah bahagian daripada khalwah.